Okey ya, kita mulakan Suratul Ahzab mulai daripada ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Makana tiada adalah ia. Tiada adalah ia alan nabi atas nabi. Min daripada harajin keberatan. Fima pada apa yang. Farada telah ia fardukan. Allahu oleh Allah. Lahu kepadanya. Sunnatullah, peraturan Allah. Fi pada allazina orang-orang yang khalau telah lenyap mereka min qablu daripada dahulu. Wa kana dan adalah amrullahi urusan Allah qadaron satu ketetapan makdura yang ditetapkan. Ayat yang ke-39, alladzina orang-orang yang yuballighuna mereka menyampaikan risalatillah akan risalah Allah. Wa yahshawnahu dan mereka takut akannya. Wala yahshawna dan tidak mereka takut ahadan akan seseorang illallah melainkan Allah. Wa kafa billah dan cukuplah Allah. Hasiba yang menghitung. Baik, saya masuk mula. Ayat 38. Maka nalan nabi min harajin fima faradallah. Tiada adalah ia atas nabi daripada keberatan pada apa yang telah ia fardukan oleh Allah. Ya, salah satu ialah apa yang difardukan atau ditentukan oleh Allah, iaitu nabi mengahwini bekas anak angkatnya, isteri bekas anak angkatnya. Jadi ya, perkahwinan itu adalah ya Allah yang mengkahwinkannya. Ya. Sebagaimana ayat yang 37. Zawajnakaha.
ya, dan telah kami kahwinkan akan engkau kepadanya. Di situlah ya Allah Taala ya telah mengkahwinkan ya Nabi ya kepada ya Zainab, ya isteri kepada bekas isteri kepada anak angkatnya Zaid. Jadi hal itu sebenarnya untuk memecahkan adat jahiliyah, yang mana adat jahiliyah anak angkat itu adalah anak sendiri. Jadi isteri anak angkat juga adalah anak sendiri yang tak boleh dinikahi. Jadi ya Allah suruh mengahwini, ya Nabi mengahwini anak angkat itu untuk memecahkan adat jahiliyah. Artinya jangan anggap anak angkat itu anak sendiri. Dia tetap anak angkat. Ya. Begitulah ya ketetapan Allah Ta'ala, yang mana Nabi tak ada keberatan. Ya, sebab Allah sudah fardukan dia. Sunnatullah, peraturan Allah, fil lazina khala min qablu, pada orang-orang yang telah ya lenyap mereka daripada dahulu. Begitulah peraturan Allah. Bukan hanya kepada Nabi, tapi kepada Nabi-Nabi yang terdahulu pun, ya mereka ya mengikut peraturan Allah. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, dan adalah urusan Allah ketetapan yang ditetapkan. Ketetapan yang ditetapkan. Itulah peraturan Allah. Allazina yuballighuna risalatillah. Orang-orang yang mereka menyampaikan akan risalah-risalah Allah, yaitu para rasul, adalah ya, kalangan orang-orang yang menyampaikan risalah Allah. Ya, bukan hanya Nabi SAW, tapi Rasul-Rasul terdahulu adalah ya, kalangan orang yang menyampaikan risalah Allah. Wa yakhshawnahu, dan mereka takut akannya, yaitu takut akan Allah. Wa la yakhshawna ahadan illallah, dan tidak mereka takut akan seseorang melainkan hanya Allah. Wa kafa billahi hasiba, dan cukuplah Allah yang menghitung. Inilah ya, ketentuan daripada Allah Ta'ala. Dan ya Nabi tidak menyembunyikan pun, melainkan hal ini juga disampaikan walaupun berkaitan pribadi diri sendiri. Baik, ayat yang ke-40. Makana, tiada adalah ia. Muhammadun Muhammad. Aba ahadin, bapa seseorang. Min, daripada. Rijalikum, laki-laki kamu. Walakin, dan tetapi, Rasulullah adalah Rasul Allah. Wa khatama, dan penyudah. An-Nabiyyin, nabi-nabi. Wa kana Allah, dan adalah Allah. Bikulli, dengan tiap-tiap. Syai'in, sesuatu. Alima, amat mengetahui. Jadi saya mak semula ya. Maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum. Tiada adalah ia Muhammad itu bapa seseorang daripada laki-laki kamu. Walakin, dan tetapi Rasulullah adalah Rasulullah wa khataman nabiyyin, dan penyudah nabi-nabi. Ya, ayat ini ia adalah dalil bahawa Nabi SAW adalah Rasul yang terakhir
atau penyudah bagi rasul-rasul, ya, dan nabi-nabi. Jadi jangan, ya, ada orang mengaku dirinya nabi, melainkan kita tolak. Ya, sebab Quran telah memberitahu, ya, bahawa Rasulullah SAW adalah khataman nabiin, penyudah nabi-nabi. Ya. Walaupun memang akan muncul nabi-nabi palsu, mereka mengaku dirinya, ya, nabi, dan ada yang mengaku dirinya rasul, ada mengaku lebih hebat daripada itu pun ada. Tuhan pun mengaku dirinya Tuhan. Ya. Dan ada, ya, satu golongan lagi, ya, yang hampir bukan Syiah, ya, apa namanya? Ya, Syiah namanya. Ya, dia mengaku yang Muhammad itu adalah Allah. Allah itu adalah Muhammad. Ya, dia mendakwa bahawa Muhammad itu adalah sebenarnya Allah yang wujud, menampakkan dirinya sebagai Muhammad. Ya, jadi golongan ini pun ada di Malaysia. Ya, tapi, ya, kerajaan pun mengambil tindakan golongan-golongan ini, ya, yang menyesatkan. Jadi kita yang belajar Quran ini, ya, pahamilah ayat ini benar-benar. Allah mengatakan bahawa Muhammad itu bukan bapa seseorang kamu, tapi dia lebih daripada itu. Dia adalah Rasulullah, bukan sekadar bapa. Kalau isteri Nabi dikatakan Ummul Mukminin, ibu kepada orang-orang yang beriman. Tapi Nabi SAW bukan bapa, dia seseorang kamu, tapi dia adalah Rasulullah. Wa khataman nabiin, dan penyudah nabi-nabi. Ya, letak nota tepi, catatkan dalil, ini dalilnya, dalil yang nabi penyudah atau nabi, ya, nabi yang terakhir atau penyudah segala nabi. Muhammad adalah penyudah nabi-nabi. Dan ada golongan yang bijak pandai bahasa, ya, pun pandai juga mereka menyesatkan golongannya. Ya. Contohnya Qadiani. Ya, Qadiani dia tidak mengatakan yang ayat ini, ya, sebagai makna penyudah nabi-nabi. Ya. Qadiani mengatakan khatam dia, ya, ahli bahasa, pandai bahasa lah, ya, bahasa Arab pandai. Jadi mereka boleh putar belitkan kalimah ini. Ya, tahu Qadiani yang diketuai oleh Mirza Ghulam Ahmad, dan dia juga mengaku dirinya sebagai nabi. Ya. Dan pengikutnya merata di dunia ini, ya, yang berfaham Qadiani dan bernabikan kepada Mirza Ghulam Ahmad. Ya. Jadi, ya, banyaklah ayat-ayat yang diputar belitkan sebab dia pandai bahasa. Ya, maka pandailah dia memutar belitkan untuk meyakinkan pengikut-pengikutnya yang taksub kepadanya. Jadi perkataan khotama ini, kalau nak tahu apa yang ditukar, khotama itu ditukar dengan makna cincin. Ini bukan penyudah Nabi. Ini adalah cincin Nabi. Jadi artinya, ya, Muhammad itu mempunyai cincin. Jadi kita sunnah pakai cincin. Jadi khotam ni kalau ikut kamus Arab, ya, juga ada bermakna cincin. Ya, tapi di sini bukan makna khotam cincin. Ya, ni khotaman nabiin, ya, dengan makna penyudah. Ya. Penyudah nabi-nabi. Jadi jangan keliru, ya, sehingga kita tukarkan makna, ya, penyudah nabi kepada cincin nabi. Jangan sampai terikut-ikut dengan golongan penyesat ini. Ya.
Wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Dan adalah Allah dengan setiap sesuatu amat mengetahui. Allah tahu. Ya. Kita golongan yang berkeyakinan Nabi SAW itu adalah penyudah Nabi-Nabi. Ya, dan kita tolak segala Nabi-Nabi palsu yang mendakwa dirinya Nabi. Dan atau memberikan faham-faham yang menyesatkan seperti tadi. Ya. Baik, ayat yang ke-41. Ya ayyuha wahai. Allazina orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Uzkuru ingatlah olehmu. Allah akan Allah. Zikran katsira. Ingatan yang banyak. Wasabbihuhu dan bertasbihlah olehmu kepadanya. Dan bertasbihlah olehmu kepadanya. Bukratan waktu pagi. Wa asila dan petang. Baik, yang baru masuk ayat 41-42 surah Tul Ahzab. Ayat 41-42. Baik, saya ulang balik. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. Uzkurullaha zikran katsira. Ingatlah olehmu akan Allah ingatan yang banyak. Ya. Jadi dalam meletakkan makna ayat ini, kita pun kadang terkeliru dan dikelirukan oleh mereka-mereka yang meletakkan makna tafsiran ayat ini. Jadi, golongan yang berpegang dengan ayat ini dengan alasan ingat banyak-banyak, itu yang mereka memegang biji tasbih. Kulu kilih, mereka pegang tasbih tak tinggal. Walaupun bercakap di pasar-pasar pun, tasbih itu jalan di tangan. Nak menunjukkan dia adalah orang yang paling banyak ingat kepada Allah. Ingatlah bahawa dengan demikian kita sudah riak. Kita menunjuk-nunjuk. Kononnya kitalah orang yang alim, orang yang banyak ingat pada Allah. Tasbih tak tinggal di tangan. Persoalannya, adakah Nabi memiliki biji tasbih? Dalam hadis-hadis sahih menerangkan begitu. Nabi ada biji tasbih? Tak ada. Zaman Nabi dulu ada seorang yang cuba mengira dengan batu ucapan tasbih itu atau subhanallah tadi. Nak dikira dengan batu. Lalu Ibnu Abbas mengatakan kepadanya, kamu lakukan demikian sedangkan Rasul masih hidup. Kamu dah buat bid'ah. Jadi nak menunjukkan apa? Nak menunjukkan Rasul masih hidup. Dia dah buat satu perkara bid'ah yang Nabi tidak lakukan demikian. Jadi Nabi bertasbih gunakan jari. Subhanallah, subhanallah gunakan anak-anak jarinya. Jadi tidak ada istilah biji tasbih. Tapi bila kita pandang secara menyeluruh, kita mengagungkan biji tasbih kerana kita nak bertasbih. Kalau kita pandang
ya orang-orang Hindu, sami-sami Hindu juga, mereka memiliki tasbih. Ya, mereka juga bertasbih dengan biji tasbih. Kalau kita tengok pada golongan Buddha, sami-sami Buddha, mereka juga memiliki biji tasbih, kecil atau besar, mereka miliki. Dan mereka juga bertasbih, ya, dengan cara mereka. Ya. Jadi begitu juga dalam, ya, agama Nasara, dia pun ada memiliki, ya, tasbih. Jadi adakah kita, ya, nak sama dengan mereka? Seandainya kita duduk di bus stop contohnya lah. Bus stop kita duduk bersama mereka, ya, dengan sami Buddha, kita duduk bersebelah dengan mereka contoh. Ya. Dia pun tengah mengira tasbih, kita pun tengah mengira tasbih. Ya. Sama ya kita. Jadi jangan kita nak menunjuklah dengan, ya, biji tasbih itu nak menunjukkan kita ni ingat Allah banyak-banyak. Jadi mereka berdalil uzkurullaha zikran katsira. Ingatlah olehmu akan Allah ingatan yang banyak. Ini ingat bukan sebut. Ya, bukan sebut, ingat. Jadi artinya dalam segala perkara perjalanan kita, berhenti kita, makan minum kita dan sebagainya, jangan lupa Allah. Ya. Meskipun kita dalam shopping sekalipun, jangan lupa Allah. Itu tandanya hati kita sentiasa ingat banyak kepada Allah. Itu maksudnya, bukan nak menunjukkan kepada, ya, suara kita. Ya. Hati itu sebenarnya yang dimaksudkan. Kita suruh ingat kepada Allah, hati kita. Contohnya misal kata kita di tempat shopping dengan leka-leka, ya, kita berbelanja contoh. Ya, asar dah tak lama lagi ni. Ya, apa dah tinggal sikit waktu asar ni. Jadi di situlah ingatnya kepada Allah. Lalu dia pun pergi tempat solat, dia pun solat. Ini, ia nak menunjukkan bahawa orang beriman ni ingat Allah, ya, banyak-banyak di mana saja dia berada. Itu maksudnya. Jangan tunjuk nak belagak, nak pegang tasbih. Nak tunjukkan Islam tu dengan adanya biji tasbih, ya, adanya jubah, adanya serban, ya, nak menunjukkan kita ni adalah orang soleh. Ya. Kalau kita berlagak riak macam tu, habislah amal kita. Ya. Kemudian wasabbihu bukratan wa asila, dan bertasbihlah olehmu kepadanya pagi dan petang. Ya. Ini menunjukkan bahawa, ya, baik kita berada waktu pagi, baik berada waktu petang, kita lakukan solat. Solat itu adalah kita mensucikan Allah, mengesahkan Allah. Kadang orang tak faham apa makna tasbih. Tasbih itu ialah suci, mensucikan. Mensucikan Allah. Apa makna mensucikan Allah? Ya, kita mengesahkan dia, kita tidak sekutukan dia. Jadi baik pagi kita ada solat pagi, petang ada solat petang. Ya. Itu dah menunjukkan kita, ya, bertasbih kepadanya. Orang yang meninggalkan solat, artinya dia tidak tergolong orang yang mensucikan Allah. Sebab dia tidak sujud kepada Allah. Jadi kalau kita solat, melakukan solat, itu dah digolongkan sebagai orang yang mensucikan Allah, mengesahkan Allah, menyembah Allah. Ya. Itu digolongkan tasbih, orang yang bertasbih. Dan di antara ucapan yang boleh disebut juga ialah ucapan subhanallah. Itu artinya tasbih. Ya, ada lepas solat diajar supaya kita bertasbih, subhanallah. Supaya kita bertahmid, alhamdulillah. Supaya kita bertakbir, Allahu Akbar. Ya, semuanya 33 kali suruh kita baca. Ya, kemudian dilengkapkan dengan 100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Cukuplah 100. 100 kita ucapkan, ya, 1000 dalam timbangan. Bayangkan kalau kita boleh ucapkan 100 lepas solat, ya, dalam timbangan 1000. Ya. Kalau 5 waktu tak 5000. Ya. Itu maksudnya.
Sebab itu, jangan kita berlagak bila sebut bertasbih. Oh, kita subhanallah tu, ya, sentiasa kita zikirkan subhanallah. Ya, banyak-banyak. Ya, dengan memegang tasbih ke sana kemari. Sebenarnya orang macam ni, ya, bukan dalam ilmunya tentang memahami tentang ingat Allah ni. Mereka tak faham, mereka hanya pandang zahirnya macam tu. Sebenarnya bukan itu tafsirannya. Nabi pergi berperang tak ada pegang tasbih. Ya. Nabi jalan sana, jalan sini tak ada pakai tasbih. Tak ada pun mengucapkan subhanallah, subhanallah, subhanallah dalam perjalanan tak ada. Ya. Jadi yang dikatakan ingat itu ialah hati kita. Nabi bila dah sampai waktu, ya, dia pun solat jamak qasar macam dalam pesafir. Itu tandanya ingat. Ingat Allah banyak-banyak. Ya. Orang yang tak ingat Allah, ni yang tak, ya, tidak menunaikan kewajipan untuk Allah. Itu kena faham. Ya. Kadang ayat-ayat macam ni tak faham. Walaupun, ya, kita ambil zahirnya, kita ikutlah orang. Ya. Lalu kita pun, ya, masuk dalam golongan macam tu. Kemudian yang hebat lagi pula, tasbih kita ni, bila dah hari-hari kita ucapkan tasbih dekat tasbih kita ni jadi sakti. Boleh halau syaitan. Dah mengarut lagi dah. Ya. Jadi tasbih kita ni, tasbih sakti pula jadinya. Cerita sakti pula. Ya. Jadi sakti. Boleh halau syaitan, boleh halau hantu. Ya, dengan tasbih kita, biji tasbih kita ni. Ini dah mula mengarut-ngarut lagi. Ya. Jadi, ya, perlindungan kita dah tidak kepada Allah lagi dah, kepada tasbih. Apalagi kita ditipu, dipermainkan, ya, dengan bila kita pergi Mekah ke, ya, dipermain-mainkan oleh mereka yang jual biji tasbih. Ada yang paling hebat lagi. Biji tasbih ni namanya iaitu, ya, tasbih kokah. Kemudian diletakkanlah senarai, ya, ke hikmah siapa pakai tasbih kayu kokah ni. Ya. Saya dapat perlindungan daripada syaitan, dapat terlindung dari kebakaran, macam-macam sampai berbelas. Dia berbelas. Dia punya kelebihan siapa simpan tasbih kokah ini. Diletaklah harga ada yang sampai 1,000 satu. Ya, kita kena temberang, ya, dengan orang-orang ni. Sebab apa? Ya, terlampau jahil sangat kita. Ya, kita pun, ya, ditipu oleh mereka. Ya, hakikatnya, ya, tasbih kokah tu masuk api terbakar juga dia. Sama. Ya. Jangan jadikan tasbih itu berhala. Tu kita kena faham. Ya. Maknanya jangan jadikan biji tasbih itu berhala. Ya, bukan tasbihnya. Biji tasbih itu berhala. Itu jangan sampai tertipu macam itulah. Jangan terpesona. Ya. Kadang yang menjual tu, ya, orang-orang, ya, bangsa seberang juga, ya, yang duduk tetap kat sana. Untung dia, ya, menjual sampai orang sanggup beli. Ya, beribu pun sanggup beli. Ini, ya, jahil betul kita. Ya. Baik, ya, sambung lagi. 43. Wallazi, dialah Tuhan yang yusalli, ia memberi selawat, ia memberi selawat alaikum, atas kamu, wa malaikatuhu, dan malaikat-malaikatnya, liyukhrijakum, supaya ia mengeluarkan akan kamu, minaz zulumati, daripada beberapa kegelapan,
ilan nur, kepada cahaya. Wa kana, dan adalah ia, bil mu'minina, dengan orang-orang yang beriman. Rahima, amat pengasih. Biasanya masuk mula ya. Wallazi yusalli alaikum. Dialah Tuhan yang ia memberi selawat ke atas kamu. Jadi kena faham ya, macam mana Allah, apa maksud Allah memberi selawat ke atas kamu. Kamu orang beriman. Ya, Allah memberi selawat ke atas kamu. Ya. Letak dalam letak nota. Selawat Allah maknanya ya rahmat. Ya. Selawat Allah ke atas kamu artinya Allah memberi rahmat. Ya, memberi rahmat kepada kamu. Kemudian wa malaikatuhu, dan malaikat-malaikatnya. Wa tu wa ataf. Mana dan malaikat juga memberi selawat ya, ke atas kamu. Malaikat-malaikatnya, malaikat Allah juga memberi selawat ke atas kamu orang mukmin. Jadi ya, apa maksud malaikat memberi selawat? Malaikat memberi selawat ni mana malaikat memohonkan ampun. Letak nota ya. Malaikat mohonkan ampun atau mintakan ampun buat kamu. Itu nak faham. Ya, Allah memberi selawat ke atas kamu, artinya Allah memberi rahmat buat kamu. Malaikat ya, berselawat ke atas kamu, artinya malaikat memintakan ampun buat kamu. Jadi artinya bukan hanya ya, Nabi, tapi ya, di sini Allah dan malaikat ya, memberi selawat buat kamu. Liyukhrijakum, supaya ia keluarkan akan kamu minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan, ilan nur, kepada cahaya. Kegelapan itu ialah kekufuran. Ya, kegelapan itu kekufuran, cahaya itu ialah iman. Ya. Ini ya, dia punya kias dia. Ya. Yang dimasukkan zulumat, ya, kegelapan itu adalah kekufuran. Yang disebutkan nur ialah iman. Jadi Allah ya, mengeluarkan kamu daripada kekufuran kepada keimanan. Itulah kehendak Allah. Wa kana bil mu'minina rahimah, dan adalah ia, yakni Allah, dengan orang yang beriman amat pengasih atau penyayang. Ini juga dalil yang menunjukkan kasih atau sayang Allah hanya kepada orang mukmin. Kenapa Allah sayang atau kasih kepada orang mukmin? Sebab orang mukmin ya, dia tidak seperti orang kafir. Orang kafir ni menjadikan dunia ini adalah syurga buatnya. Ya, dia sebenarnya kalau ikut-ikutkan orang kafir ni, dia tak ada pantang larang apa pun sebenarnya. Ya. Dia bagi dia sebenarnya tak ada yang haram. Ya, kalau makanan ni, makan makanan ni, kalau nak ikutkan semua, ya, dia boleh makan. Sebab tidak ada haramnya buat dia. Haramnya kalau sakit saja. Haram dia kalau sakit. Sakit tak boleh makan. Ya, benda-benda itu. Selagi boleh, semua dia makan. Begitu juga minuman. Ada tak pantang larang minuman? Buat dia sebenarnya tidak ada. Jadi itu dikatakan surga. Ya, surga buat dia. Ya. Kejap ambil air. Itu ya, makan dan minum. Ya, tidak ada pantangnya. Mana tidak ada istilah haram, tak ada. Semua halal buat dia. Ya.
Apalagi ya hal-hal perbuatan ya, yang keji. Ya, bagi dia tidak berdosa. Ya. Bagi kita ada dosa. Ya. Bagi dia tidak ada dosa. Ya. Sebab itu Allah Ta'ala kasih hanya kepada orang beriman. Sebab orang beriman ni di dunia, ya, dunia ini ada pantang dia. Ada larang-larangan dia yang perlu dijauhi. Ya, dia tidak sebebas macam mana orang kafir. Orang mukmin ada hal-hal yang perlu dia jaga, dia jauhi. Ya. Jadi ya, disitulah kasih Allah Ta'ala ya, di dunia membawa kepada akhirat. Tapi apa yang diperolehi oleh orang kafir ialah Rahman, sifat Rahman Tuhan. Rahman ni pemurah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman tu ya. Pemurah Allah Ta'ala, engkau kafir ke, engkau beriman ke, tetaplah mendapat rezeki. Tuhan tetap turunkan hujan, Tuhan tetap edarkan matahari. Ya. Jadi, semua mendapat ya, rahman Tuhan ataupun ya, kemurahan Tuhan. Tapi kasih wabil mu'minina kana bil mu'minina rahima. Ya. Hanya Allah kasih kepada orang yang beriman. Itu bezanya. Ya. Bersama lagi ayat 44, tahiyatuhum, penghormatan mereka. Penghormatan mereka. Yauma, pada hari. Yalqaunahu, mereka bertemu akannya. Salamun ialah salam. Wa a'adda, dan telah ia sediakan. Dan telah ia sediakan. Lahum, bagi mereka. Ajron karimah, ganjaran yang mulia. Baik, saya mak semula. Tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam. Penghormatan mereka pada hari mereka bertemu akannya. Ya. Maknanya, penghormatan mereka ya, daripada Allah Ta'ala, iaitu pada hari mereka bertemu akannya di akhirat besok, ialah salam. Salam ini, ucapan salam ini ialah salam dari Allah, tapi dengan lisan malaikat. Pada masa itu dialu-alukanlah orang mukmin ini ya, dengan ucapan daripada malaikat salam. Jadi ucapan salam ni bukan hanya di dunia, tapi ucapan salam ni membawa ke syurga. Dan di sana malaikat-malaikat akan memberi penghormatan dengan ucapan salam dari Allah. Wa'adda lahum ajron karimah, dan telah ia sediakan bagi mereka ganjaran yang mulia. Apa dia? Jannah, syurga. Itulah ganjaran yang mulia yang Allah sediakan buatnya. Ya. Bersama lagi ayat yang ke-45. Ya ayyuha, wahai an-nabi, nabi. Inna, sesungguhnya kami. Arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau. Telah kami utuskan akan engkau syahidan, jadi saksi. Wa mubasyiran, dan memberi kabar gembira.
wa nadhira dan kabar ancam. Wa da'iyan dan penyeru. Ilallah kepada Allah. Biiznihi dengan izinnya. Wa sirajan dan jadi pelita. Munira yang menerangi. Wabashiri, ayat yang ke-47 ya. Wabashiri dan gembirakanlah oleh engkau. Al-mu'minin akan orang-orang yang beriman. Bi'anna dengan bahawasanya lahum bagi mereka minallah daripada Allah fadlan kurnia kabira yang amat besar. Baik, saya masuk mula. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira. Wahai nabi, sesungguhnya kami utuskan akan engkau jadi saksi. Jadi saksi apa? Atas kerasulan engkau. Engkau adalah rasulku. Ya, kata Allah Ta'ala. Artinya, ya, nabi itu ya jadi saksi sebagai Rasul Allah. Wa mubashiran dan memberi kabar gembira, wa nazira dan kabar ancam. Memberi kabar gembira yang beriman dengan syurga. Yang kufur kabar ancamnya ialah neraka. Kejap ya, ada bos. Maaf, ada gangguan. Jadi tugas Nabi, ya, pertama ialah Allah utus jadi saksi sebagai dia adalah Rasul Allah. Yang kedua memberi kabar gembira kepada yang beriman syurga dan memberi kabar ancam kepada yang kufur ialah neraka. Wada'iyan ilallahi biizni dan ya sebagai penyeru kepada Allah dengan izinnya. Jadi Nabi menyeru ke jalan Allah ini dengan izin Allah, bukan suka Nabi, ya, tapi dengan izin Allah. Dan juga dikatakan Nabi ini sebagai siraj, sirajam munira, pelita yang menerangi. Ini juga adalah bahasa kias, yang maksudnya pelita apa? Ya, kalau dulu nak cakapkan ya lampu elektrik tak ada, ya. Jadi pelita. Jadi pelita ni diibaratkan sebagai ya bulan ataupun matahari yang menyinari alam. Artinya Nabi pemberi hidayah kepada alam ini.
Jadi alami terang kerana ya adanya petunjuk daripada Rasul. Ya. Wabasyiril mu'minin, dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang beriman bi anna lahum, dengan sebab bahawasanya bagi mereka minallahi fadlan kabira. Ya, dengan sebab bahawasanya bagi mereka daripada Allah kurnia yang amat besar, iaitu surga. Ya, kurnia yang amat besar ni ya sama dengan tadi ajron karimah. Yang dimaksudkan ya surga. Bergembiralah orang beriman dengan pemberian ya hadiah istimewa daripada Allah ya berupa kurniaannya yang besar, iaitu syurga. Ya. Sampai situ untuk hari ini. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi seterusnya. Dan kita sudahi dengan doa.